Sementara itu, Naib Presiden UMNO yang menjalankan tugas Timbalan Presiden, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pula mengesahkan kesemua pucuk pimpinan UMNO negeri telah menghantar senarai calon kepada pucuk pimpinan pusat. Ketika ditemui media selepas merasmikan persidangan perwakilan UMNO bahagian Kuala Nerus, Terengganu, beliau bagaimanapun menegaskan senarai itu bukan muktamad. Kita akan terus mengadakan tinjauan terhadap nama-nama berkenaan atau nama-nama lain yang tidak dikemukakan untuk dibuat kajian terhadap kebolehmenangan mereka dan terdiri daripada mereka yang disukai supaya imej calon-calon ini akan membawa suatu penjenamaan yang baik kepada parti. Menurut beliau, metodologi kajian yang sama juga akan dilakukan pada komponen BN. Terdahulu, perkara tersebut turut ditekankan dalam ucapan perasmian. Jangan lobi calon. Kami, BM, saya dan kepimpinan di atas tidak akan ikut calon-calon yang dipilih oleh kepimpinan atasan. Kami akan pilih calon-calon yang disukai oleh rakyat dan pemilih-pemilih keseluruhan. Jangan pernah mengajukan calon-calon yang mereka sukai, tetapi pilihlah calon-calon yang rakyat sukai.